Kuala Lumpur, Datuk Seri Najib Razak mengemukakan saman terhadap bekas peguam negara, Tan Sri Tumi Thomas dan penerbit buku My Story Justice in the Wilderness kerana mendakwa memfitnahnya apabila mengaitkan beliau dengan pembunuhan wanita Mongolia, Altan Tuya Sha'aribu. Ia adalah saman kedua difailkan Najib selepas bekas Perdana Menteri itu mengambil tindakan undang-undang sama terhadap Tumi pada 22 Oktober lalu atas dakwaan melanggar kuasa dalam jawatan awam apabila mendakwanya dengan tuduhan dana Satu Malaysia Development Berhad 1MDB. Selain Tumi, saman itu turut menamakan GB Gerak Budaya Enterprise Sendirian Berhad sebagai defendant kedua. Dalam saman terbaru ini, Najib berkata, pada 3 Januari lalu, Tumi menulis dan menyebabkan buku berkenaan diterbitkan yang mana defendan membuat kenyataan fitnah yang serius terhadapnya dalam bab ke-42 buku itu dengan tajuk Altan Tuya. Melalui saman difailkan firma guaman Tetuan Syafi'i dan Co di Mahkamah Tinggi Shah Alam, beliau berkata, dirinya dipaparkan dengan melias dalam bab 42 dan bab lain buku berkenaan yang mana pembaca akan mengetahui kenyataan fitnah terbabit merujuk kepadanya. Kenyataan fitnah itu diterbitkan dan diulang penerbitannya di pelbagai laman sesawang, blog dan media. Walaupun tuduhan itu sangat berat, kedua-dua defendan tidak melakukan sebarang tindakan untuk mengesan fakta dengan saya atau memberi peluang saya memberikan komen terhadap kenyataan fitnah itu. Perenggan itu antara lain membawa maksud saya terbabit dalam pembunuhan berkenaan sedangkan Mahkamah Persekutuan sudah mensabitkan dan menjatuhkan hukuman terhadap dua bekas anggota Unit Tindakan Khas UTK, Chief Inspector Azilah Hadri dan Korporal Sirul Azhar Umar, katanya. Najib berkata, ketika menulis buku itu, Tumi dengan sengaja menanamkan benih keraguan dalam minda pembaca bahawa beliau bertanggungjawab dan berkonspirasi dengan mereka yang didapati bersalah dalam kes terbabit. Beliau berkata, dengan tindakan itu, Tumi menyalahgunakan kedudukannya sebagai peguam negara dengan mencari dan mengada-ngada bukit terhadapnya. Katanya, keseluruhan motif Tumi adalah untuk membawa tuduhan membunuh secara tidak sah terhadapnya kerana sudah pasti apabila dituduh kelak, beliau tidak akan ditawarkan sebarang jaminan. Keseluruhan rancangan jahat beliau adalah untuk memastikan saya dipenjarakan dan tidak dapat bertanding dalam pilihan raya akan datang. Dengan cara itu, ia akan memberikan tamparan besar terhadap UMNO dan Barisan Nasional BN. Ia juga bertujuan menjatuhkan populariti saya yang sejak kebelakangan ini banyak meresahkan pihak yang menentang UMNO BN. Berikutan penerbitan buku itu, saya dimalukan dan menyebabkan reputasi saya tercalar, katanya. Susulan itu, Najib memohon perintah supaya defendan memadamkan kenyataan fitnah dalam buku itu dan perintah injunksi menghalang defendan atau ejen mereka daripada mengeluarkan kenyataan sama. Beliau turut menuntut permohonan maaf daripada kedua-dua defendan, aku janji untuk tidak menerbitkan kenyataan sama, ganti rugi am, teruk dan teladan serta relief lain difikirkan sesuai oleh mahkamah.